tentu, I totally agree with you. Iya. Bukan sejak dipanggil Koboy Mas. Orang kalau tanya, kau dari mana? Dari Kunak. Dah, Di mana Kunak. tuh? Di mana tuh Kunak? Ataupun Oke. kalau enggak, ah, Kudat kah? Kudat kah? Yes, So confused. kadang-kadang Iya. bikin bikin meradang juga Iya, kan betul bila betul kita tidak betul. dikenal. But I think sekarang nama Kunak sudah Iya. mula harum. Iya, iya. Bukan sahaja di Pantai Timur, Iya, di iya, negeri betul. Sabah, malahan di Malaysia secara amnya. Betul. Eh, 5, 4, 3, 2, 1. Unleash your potential. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama sekali lagi dengan Cikgu Jumat di sini dalam Mita Podcast. Selamat datang semua yang saya ucapkan kepada penonton yang menyaksikan episod kali ini, karena episod kali ini kita datangkan 3 guest yang cukup istimewa bersama-sama kita pada hari ini, geng. Kerana apa hari ini, geng? Kerana SMK Madai ada hari yang besar, iaitu hari pengentoman, hari anugerah untuk guru-guru, meraihkan guru-guru di seluruh daerah Kunak, dan yang dirasmikan oleh yang berhormat Datuk Hajah, Datuk Hajah kita sebut pelan-pelan ya, Nurazlina binti Haji Arif, YB 63 daerah Kunak. So kita bersama-sama dengan YB Datuk Hajah Nurazlina binti Haji Arif. Selamat datang, Datuk. ya, makasih Mat. Ya. Sehat Mat. Alhamdulillah sehat, Datuk. Ya, okey. Bersama dengan Datuk ditemani oleh 2 lagi figura hebat dalam pendidikan daerah Kunak, iaitu Dr. Suharpi bin Lasundang sebagai pegawai PPD daerah Kunak, bersama dengan saya di hujung sebelah sana. Apa khabar, Doktor? Alhamdulillah. Dan juga selaku tuan rumah bersama dengan kita tidak lain tidak bukan seorang lagi figura hebat di daerah ini, iaitu Tuan Abdul Husin bin Majakinal, Tuan Pengetua SMK Madai. Assalamualaikum, Cikgu. Alhamdulillah. Terima kasih bersama dengan kami semua dalam podcast Mita Podcast ini. Untuk pengetahuan Wabi, Mita Podcast ini adalah Madai International Talent Academy, sebuah kelab di bawah Kelab Kerjaya UBK yang kita buat inovasi untuk mengetengahkan kaedah digital, sebab kita menyahut seruan kerajaan Guru Jauh Hari Digital Aspirasi Negara Madani, ya. Jadi, dan kita difahamkan adalah podcast yang pertama di daerah Kunak, di sekolah podcast pertama daerah Kunak, dan alhamdulillah telah dirasmikan sendiri oleh Tuan Pengetua beberapa hari yang lepas, dan kami sangat berbesar hati kerana kedatangan YB di podcast kami ini. Baik, YB, dalam konteks hari ini kita sedang berbicara tentang pendidikan dalam pengentoman ni, YB. Kita tahu daerah Kunak telah membuat satu pencapaian yang begitu luar biasa di dalam pendidikan di negeri, bahkan sudah menempah nama sedikit di peringkat kebangsaan, ya. So saya difahamkan pencapaian STPM, SPM kita sungguh luar biasa. Jadi pada pandangan YB selaku pemimpin tempatan lah, apa YB nampak dalam perkembangan pendidikan inilah yang YB boleh sebutkan, boleh ceritakan, dan bagaimana sumbangan daripada sudut adun itu sendirilah dalam memperkasakan pendidikan di daerah kita. Silakan, Datuk. Sudah tentu pencapaian yang mutakhir ini Ya. sangat mengujakan. Ya. Secara pribadi saya sangat terharu, saya sangat bangga Ya. melihat semua jerit perih usaha para warga pendidik Betul. menampakkan hasil Ya, yang ya. sangat membanggakan, bukan saja kepada saya secara pribadi sebagai wakil rakyat daerah Kunak, tetapi kepada seluruh keluarga Kunak kita yang besar. Betul. Justru kita melihat satu impak yang sangat positif yang telah ditunjukkan oleh sektor pendidikan daerah Kunak, dan kita yakin sudah tentu perkara ini akan menjadi momentum yang besar kepada di Kunak. Betul. Berbalik kepada soalan Ya. tentang penglibatan saya, Ya. sudah pasti sebagai pemimpin saya sentiasa meletakkan diri saya sebagai sahabat kepada warga pendidik dari Kunak untuk memenuhi sebarang keperluan, tidak semestinya dari sudut keuangan semata-mata, Ya, betul. tapi juga sokongan dari sudut pentadbiran, Betul. pembangunan, dan pelbagai lagi. Dan
sudah tentu seperti yang saya selalu katakan, jadikan saya kakak, Iya. jadikan saya adik, jadikan saya ibu untuk segala perkara yang baik yang ada di Kunang. Oke, itu dia sedikit pembukaan ataupun mukadimah yang saya rasa cukup terkesan juga lah apabila YB sebutkan pencapaian dari dia YB. Dan YB bila sebut pendidikan ni YB bukanlah di atas pencapaian akademik semata-mata, juga kita lihat penglibatan kokurikulum, sukan, dan kita nampak di daerah Kunak ni juga seiring dengan perkembangan akademik itu. Jadi YB lihat dari sudut itu macam mana YB? Sudah tentu terkini adikku Yi Aling, Iya, betul. dia lahir daripada sekolah. Ya. Dia punya bakat dilihat sudah mula terserlah dari peringkat sekolah dan akhirnya kini menyumbangkan emas untuk Sabah dalam Wow. Sukma 2024. Subhanallah. Begitu juga dalam Sukan Sabah baru-baru ini apabila Menteri Belia dan Sukan Sabah mengumumkan ada 3 daerah yang menunjukkan pencapaian yang sangat memuaskan dan penambahbaikan yang sangat tinggi, Ya. yaitu antaranya adalah Kunak lagi. Betul. So again, macam yang disebutkan oleh Jumat tadi, Ya. bukan saja dari sudut pendidikan akademik, Betul. tetapi juga sukan. Jadi sangat seiring. Ya, ya. Sebab itu saya rasa ini adalah sesuatu yang baik untuk kita di Kunak, di mana kita sentiasa mengutamakan pembangunan semua sektor itu berjalan dengan seiring. Iya, betul. Oke, Wi, satu lagi kita lihat kita selalunya Wi dulu kan kalau kita bercakap-cakap dengan kawan-kawan yang ada di daerah luar, kita selalu dikenal sebagai pekan kecil, pekan koboi, tempat betul. yang macam ala kecilnya. Tapi macam mana pandangan Wabi dan keadaan sekarang dengan pencapaian yang kita ada ni? Adakah kita lagi masih relevan dipanggil pekan koboi kan macam mana ni? Silakan. Sudah tentu, I totally agree with you. Ya. Bukan sejak dipanggil pekan koboi mas. Orang kalau tanya, kau dari mana? Dari Kunak. Dah, Di Kunak. mana tu? Di mana tuh Kunak? Ataupun Okey. kalau enggak, Kudat Kudat kah? Yes, So confused. kadang-kadang Ya. bikin meradang juga Ya, kan betul, bila kita betul, tidak betul. dikenal. But I think sekarang nama Kunak sudah Ya. mula harum. Ya, Bukan sahaja di Pantai Timur, Ya, di ya, negeri Sabah, malahan di Malaysia secara amnya. Betul. Alhamdulillah ini adalah semua berkat kerja keras semua pihak. Betul. Sebab itu Mat, bila dicakap tadi adakah kita relevan Betul. dipanggil pekan koboi, saya rasa sudah tentu tidak lagi. Tidak lagi. Kita tidak ada lagi kedai papan, sebab Ya, itu bah betul. kita dipanggil Ya, pekan betul. koboi itu. Sebab ada kedai papan, papan tu. tu, betul. But tidak lagi sekarang. Ya, ya. Dan insya Allah di masa-masa mendatang banyak lagi perancangan pembangunan daerah, dan sekarang kita berusaha agar Kunak bukan lagi dipanggil pekan koboi tetapi menuju ke arah bandar yang setara dengan daerah-daerah lain, insyaallah. Ya, saya sendirilah sebagai seorang warga daerah Kunak sendiri. Saya pun Anak melihat Jati Kunak. anak Jati Kunak, anak Jati Kunak yang memang duduk di Kunak dan bertugas di Kunak kebetulan juga WB. Dan saya melihat secara langsung perkembangan dari sudut pembangunan daerah Kunak ini, sebut dulu dari kedai papan dan sebagainya. Dan kita tengok sekarang perkembangan terbaru library WB sedang dibina, dan bila dijangka siap WB. Okey, sebenarnya library ini juga adalah antara usaha Iya. kita, yang mana walaupun ada juga pendapat yang mengatakan perpustakaan itu sudah tidak lagi berapa relevan, Iya. kerana pembelajaran sekarang lebih kepada digital lah. Iya, betul. Budak-budak boleh cari rujukan melalui Betul. telefon. Tapi I don't know, secara pribadi saya melihat perpustakaan ini adalah image ilmu Iya, kepada betul. kita di Kunak. Betul. Dan sudah tentu alhamdulillah cadangan kita untuk membina perpustakaan baru setelah sekian lama dari kita kecil Mat. Betul, betul. Kita ada library yang menumpang Menumpang di bangunan, kedai, ya. dan akhirnya kita ada library yang betul-betul bangunan sendiri, dan sebenarnya seharusnya perpustakaan itu sudah siap, tapi mungkin ada sedikit masalah teknikal, dan terkini yang kita dimaklumkan penyiapan perpustakaan daerah Kunak akan dilakukan secepatnya, dan kita harap dalam tahun depan kita sudah melihat perpustakaan ini boleh digunakan. Ya, itulah dia para penonton sekalian. Sebelum saya perlu teruskan lagi beberapa soalan kepada YB, kita melihat bagaimana karakter seorang YB Nur Azlina kita. YB di Kunak ni sebenarnya dia menekankan tentang bukan saja pembangunan dari sudut kita tengok Fizikal. pembangunan fizikal, tapi juga menekankan kepada pendidikan itu sendirilah. So antaranya tadi memperjuangkan library yang ada di Kunak tu setelah puluhan tahun hanya sewa kedai saja, dan kita tengok sudah ada bangunan sendiri, fasilitas sendiri. Itu satu perkembangan yang luar biasa. So YB tadi saya tengok ada semasa merasmikan pengentomen tadi, YB ada sebut Dr. Suarpi ini bekas cikgunya.
Jadi mungkinlah ada penonton-penonton nih yang dengar tadi nih. Macam mana YB boleh berjumpa Dr. Suarpi tiba-tiba dari Kunak? Macam mana boleh cerita pendidikan awal YB itu macam mana sampai pendidikan terakhir? Mungkin ramai yang tak tahu, nak kenali YB secara pendidikan lah di situ. Okey, silakan YB. Eh, ketika tahun 1996 era itu belum ada form 6 di Kunak. Oh. So kita ada pilihan untuk sambung tingkatan 6 sama ada di SMK Abdullah Ya. dan juga SMK Agassi. Agasilah ada tu. Iya. Ya. So saya antara yang memilih untuk menyambung tingkatan 6 di SMK Agassi. Jadi di sanalah saya bertemu dengan seorang guru Ya. yang sangat tegas Tegas. dan beliau adalah warden kami di asrama SMK Agassi. Ya, warden. Dan beliaulah yang banyak menahan sabar dengan karena kami ketika Ya, berada ya, di ya. SMK Agassi. Jadi dari situ dia menjadi guru dan menjadi pembimbing. Alhamdulillah ditemukan balik Ditemukan balik. menjadi pemimpin pendidikan daerah Kunak dan saya Betul. rasa saya sangat bangga dan saya yakin di bawah kepimpinan beliau banyak lagi Banyak. pencapaian yang bakal dicapai oleh anak-anak daerah Kunak. Kunak, insyaAllah. Ya, itulah sebenarnya kalau kita lihat kejayaan ataupun kebanggaan seorang guru tu YB apabila melihat kemenjadian anak didiknya. So saya tak tahulah bagaimana bangganya seorang Dr. Suarpi sekarang ni apabila melihat seorang anak didiknya dulu di asrama pula tu sedang menjadi seorang YB yang berhormat dan mewakili rakyat di daerah Kunak ni. Dan kita melihat bagaimana YB juga proaktif dalam membantu pendidikan di daerah ini. Jadi satu keadaan yang cukup menarik lah. Dan mungkin saya tahu keadaan YB sekarang sangat berkejar masa dengan program-program saya tahu amat sibuk menuju akhir lah. Saya nak menuju akhir ni nak tanya apa harapan YB terhadap pendidikan di daerah Kunak ni secara umumnya. Sudah tentu harapan itu mestilah yang terbaik. Tapi ingin saya tegaskan dan ingin saya iterate di sini adalah landscape politik itu sudah berubah, Man. Iya, betul. Kalau dulu wakil rakyat itu adalah orang yang sangat dihormati, Iya. sangat tinggi Betul. untuk dicapai oleh rakyat Rakyat, Bumbi. Dan betul. saya secara pribadi saya tidak setuju dengan kaedah tersebut. Dan alhamdulillah kita telah berjaya membuat satu budaya yang baru Betul. di mana wakil rakyat itu sentiasa berada Betul. dalam semua masa, Betul. dalam semua keperluan. Iya. Dan saya selalu percaya anak-anak terutamanya daerah Kunakan, Mat, ada yang mungkin excel dalam akademik, Iya. ada yang minat dari sudut sukan, Iya. dan ada juga dalam bidang-bidang yang lain. So sebagai ibu lah, saya melihat diri saya sebagai ibu kepada seluruh anak-anak di Kunak, dan sebagai pemimpin kepada keluarga Kunak yang besar, Mat. Apa tanggung jawab saya? Apa peranan saya? Saya sering mendapat soalan begini, Mat. Iya. Kakak dapat soalan, Kak YB apa Kak YB punya plan untuk anak-anak muda di Kunak? Betul. Apa macam tadi Jumat tanya, apa perancangan ala tuju untuk pendidikan daerah Kunak? Iya. Jawaban saya sangat mudah. Saya hanya sebagai wakil rakyat dan saya melihat diri saya sebagai mediator, pemudah cara. Mudah cara. Kalau anak-anak muda yang kena tentukan apa yang diorang mau. Betul. Kak YB hanya menyampaikan dan melaksanakan. Contohnya, kalau Kak YB boleh sebut Boleh. futsal Iya. yang dulu tidak aktif, Diaktifkan gelanggang semua. futsal. Bila Kak YB turun Padang jumpa anak-anak, dorong minta Umi kasih aktif bah futsal nih, bah kita tunaikan. Lepas tu anak-anak muda Kunak cakap, oh Kak YB kami mau buat uptown. Yes. So dorang datang dengan kertas kerja, Kak YB permudahkan. Buat apa? Dan yang terbaru ramai yang cakap mau cari tempat beriadah. Beriadah, yes. Alhamdulillah kita tunaikan dengan Taman taman baru. riadah Ya, yang baru. betul. So begitu juga dengan pendidikan. PPD sentiasa datang kepada saya untuk membawa cadangan-cadangan dan alhamdulillah saya sebagai pemimpin hanya memudah cara. Justru hala tuju Kunak ditentukan oleh setiap insan yang berada di Kunak dan saya akan sentiasa ada di sini selagi diperlukan untuk memastikan impian semua dapat kita laksanakan bersama-sama. Bersama-sama. Itu dia. Begitu hebatnya seorang figura YB kita ni. Betul. Konsep ataupun konteks orang politik itu sudah berubah ya. Pencapaian dari rakyat dulu kalau mau jumpa YB ini susah betul ya. Kena lalu bodyguardnya pun jumpa bodyguard dulu baru jumpa YB-nya kan. Ini Jumat message kakak siang malam ah. Ya, ya. Ini kita boleh WhatsApp dan sebagainya kan. Tuan-tuan dan puan yang menyaksikan bagaimana seorang YB, saya selalu tengok YB live dan bila saya tengok YB live
YB ni sampai layan tahu. Kadang-kadang macam baru-baru ni boleh saya reveal kan ya. Mungkin saya boleh reveal kan juga. YB live bercerita tentang isu semasa daerah Konak dan ada anak-anak lepasan SPM. YB, tak ada ke cara untuk kami YB? Dia tulis itu. YB, tak ada cara untuk kami. YB kata, saya tak ada janji dengan batch kamu. Saya janji yang batch tahun lalu. Tapi YB punya inisiatif. Sebab ramai yang bertanya. Betul. YB minta juga. Boleh cerita sikit YB yang tu. Rupanya benda tu tidak dirancang YB. Betul. Kerana itu saya katakan, bagaimana seorang YB ni, dia particular ambil daripada live pun dia ambil konsen. Boleh cerita sikit YB yang pendidikan baru-baru ni? Betul. Ya, sumbangan tu. Mungkin saya bermula daripada selalu buat live. Ya, ya. Ada orang tanya saya kadang-kadang, oh YB ni ada masa pula live, Ya, kan? Tapi ya. bagi saya, secara pribadi, it's not easy for me untuk jumpa each Ya, of every betul. person yang ada di Kunak. Betul. So saya gunakan platform live ini dan Betul. Mutakhir ini. TikTok adalah platform yang sangat aktif berbanding betul. Facebook dan Ya, ya. selainnya. Jadi saya gunakan ini cara untuk mendekati, Ya, betul. mendengar hasrat orang Kunak tentang apa keperluan. Betul. Bukan saja bila kita cakap pasal inisiatif insentif itu Ya, Mat. ya. Even ada yang dalam live tu ada cakap YB jalan kami di Jaya Baru. Ya, betul, Tak betul. bagus. Alhamdulillah saya sudah hantar. YB dan sudah- atap rumah kami lubang. Ya, betul. Lalu begitu sekali. Dan Ya. kita tunaikan. So again bila cakap pasal insentif Yang SPM baru ni. SPM Ya. itu memang betul. Tahun lalu saya tidak berpeluang Tidak untuk ber- ada ya. program yang boleh memberikan Janji janji untuk diorang. Tapi diorang bukan panggil saya YB mah YB, dalam Umi, live tu. Umi. Umi Ya, YB. Umi Jadi YB. macam mana tu? Cikgu Suarti Ya. bila anak minta Anak minta kepada untuk- seorang ibu Ya, ya. dan diorang minta setelah diorang Betul. bekerja keras Ya, ya. memastikan pencapaian mereka dapat keputusan cemerlang, sudah tentu orang cakap sebagai seorang ibu nih, Ya, betul. selagi tidak tertunai apa yang anak mau, Betul. memang tidak sedap hati. Betul. Dan sebab itu, alhamdulillah, Ya. walaupun dengan cara surprise Surprise. sedikit, Betul, tapi kita sangat berjaya surprise. mengumpulkan sejumlah RM10.000 untuk dikongsikan bersama anak-anak yang berjaya. Alhamdulillah. Dan insya Allah, Mat, Ya. selagi Umi YB ada di sini, anak-anak semua di daerah Kunak adalah anak-anak Umi. Alhamdulillah. Itulah rezeki anak-anak Kunak SPM baru ni kan, bagaimana inisiatif dan sudah pasti juga sambutan apa ni kita panggil kerjasama daripada kerajaan negeri di bawah pimpinan Datuk Seri Haji juga kita melihat banyak membantu daerah Kunak secara menyeluruh lah. Baik, saya teringatlah YB disebutkan oleh Tuan Haji Hussein Majakinal dalam pendidikan ni banyak cabarannya masa merasmikan, banyak cabarannya. Jadi cabaran ini sebagai guru kita harus menghadapinya dan bukan hanya guru, komuniti, pemimpin dan juga masyarakat itu sendiri. Jadi kalau kita sebagai pemimpin ni sudah bersama-sama satu aspirasi senada dan seiring dengan pendidikan ni, kita harapkan pendidikan di daerah Konak ni lebih maju lah YB insyaAllah. Saya yakin, Ya, Mat, Don Oli, ya, betul. dengan barisan kepimpinan Betul. pendidikan daerah Kunak, saya sangat yakin. Betul. Dan secara pribadinya juga saya sebenarnya dengan YB bukanlah jauh sangat rumah, kata YB kata Sebelah telinga. sebelah telinga. Berapa langkah kan dulu aspirasi kami YB kalau nak cerita mak ayah kami kan dulu kalau mau beri motivasi Doktor mau motivasi kepada kami untuk belajar, kamu tengok macam mana anak Haji Arif sana tu. Kak N belajar di mana, Kak Ojek, Kak Ojek terpanggil, YB tu kan panggil Kak Ojek, Kak Ojek pagi belajar di mana kan. So simple sejak pendidikan orang dulu. Tengok keluarga ni jadikan contoh dan disitulah saya sendiri pun ada terinspirasi dan melanjutkan pelajaran di peringkat tertinggi. Begitulah. Jadi di akhir ini itu saja dulu. Terima kasih berbesar hati Mita Podcast. Kedatangan seorang tokoh yang cukup hebat dan luar biasa. Mudah-mudahan kita doakan Haji pula, doa YB dan doktor dan semua tetamu semoga diberikan kesihatan untuk terus berjuang dalam industri pendidikan ini. Dan YB sendiri juga kita mohon semoga kita terus berikan sokongan kepada YB kita untuk bersama-sama dalam memajukan masyarakat daerah Kunak insyaAllah. Itu saja YB. Boleh sebutkan satu kata-kata keramat daripada Mita Podcast, unleash your potential. Boleh YB? Boleh. 1, 2, 3. Unleash your potential.
Terima kasih. Tepuk tangan yang paling gemuruh. Itu dia. Terima kasih semua yang menyaksikan Mita Podcast pada episod kali ini. Jangan lupa subscribe YouTube channel kami untuk mendapatkan video-video semasa yang akan kami terbitkan selepas ini. Terima kasih. Bersama Cikgu Jumat sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Five, four, three, two, one. Unleash your potential.